Nama saya Su daripada Damansara, umur 32 tahun. Okay, anak saya dah sekolah kan, so dia dah debat dengan kawan-kawan. So dia mudah terkena serangan batuk. Okay, bila kena batuk ni dia selalunya batuk yang panjang, lepas tu nafas berbunyi dan kahak. Lepas guna Normocough ni alhamdulillah nafas dia pun dah tak berbunyi dan dia kurang alami masalah batuk lah. Kesan dia dalam 2 ke 3 hari selepas guna Normocough lah. Of course lah saya akan syorkan Normocough ni kepada ibu-ibu yang ada anak kecil ataupun parent-parent sendiri pun boleh guna.